Mày chỉ đi xem mèo mà. Belum naik. Okay, sekarang kita di mana? Kita di Bukit Botak, Puncak Alam. Tiga orang je ni kali. Okay, okay. Semandak tak ada? Tak ada. Okay. Tiang ke? Ada gambar tiang ke? Oh, dari sini ya. Ucapan sikit. Nampak apa? Tempat ni agak best. Agak memang best. Okay. Tu je? Tu je. Awek pun ramai. Tu. Jangan cakap awek. Okay, sorry. Bini dah subscribe. Okay. Sorry. Lebih sikit je. Hai. Oi, dua ni berlakon ah. Oi. Acik dua cik, cuba cik. Cik cuba cik. Kok pegang lagi ni? Pegang ni. Pegang, angkat. Angkat. Hei, hey. Makan lu. Manja lah dia. Manja. Kaki angkat. Hei. Angkat pegang letak kau bau. Ha. Dia mau panjat tu kini. Ha. Anjir lah dia ni. Hai. Bau dia ni. Ha, angkat. Ha, macam tu letak dia ni. Dia ni bau. Ha, nak lawan lah. Aduh. Kenapa muka? Terbaik bos. Hei, macam ni. Terbaik. Okay. Basket. Cuba bang. Sih, shadow juga.
Kamu je, aku boleh lepas. Wey, boleh. Jangan lepas tu, malu tu. Cepat, cepat. Api yang paling beginner boleh lepas. Cepat, cepat, cepat. Sikit-sikit. Eh, sebaik tu lah. Kita orang jalan tu, kita tinggal jalan. Sikit-sikit. Tak, kau jalan tak nampak dia, okey? Oh. Sampai sini boleh tolak ah, tolak, tolak. Jangan ambil, jangan ambil disco, tolak, tolak. Tarik, tarik. Ya. Semangat. Aku nak buat gaya macam tadi, Ben. Angkat, Ben. Boleh, boleh, bang. Cepat dulu, Ben. Weh, tak payah. Panggil dah, okey, eh. Jom, air sikap, Ben. Panggil dah, okey, eh. Eh, Ben. Eh, Ben. Aku tak boleh jalan.